أن محمدا رسول الله. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab ringkasan Sahih Al-Bukhari, muka surat yang pertama. Fadal amani. Gerak. Hadis yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif al-Imam Bukhari rahimahullah, nafa'na bihi wa bi ilmihi fid darain amin Allahumma amin. Amin. Hadis yang kedua. An Aisyah radhiyallahu anha anna al-Harith bin Hisham radhiyallahu anhu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam faqala ya Rasulullah kaifa ya'tika al-wahyu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ahyanan ya'tini mithla falfalatil jaras wa huwa ashadduhu alayya fayafsimu anni wa qad wa'aytu anhu ma qala وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعني ما يقول فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha, Harith bin Hisham bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, bagaimana wahyu Allah Subhanahu wa taala diturunkan kepadamu?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Kadang-kadang ia diturunkan seperti bunyi sebuah loceng. Dari berbagai-bagai cara wahyu diturunkan, cara inilah yang paling berat dan kemudian suara loceng itu menghilang setelah aku menerima wahyu itu. Kadang-kadang malaikat menemuiku dalam wujud seorang laki-laki dan berbicara kepadaku dan aku mengingat apa pun yang ia katakan." Aisyah radhiyallahu anha menambahkan, ketika Nabi SAW sedang menerima wahyu, pada suatu hari yang dingin aku melihat peluh berjatuhan dari dahinya hingga wahyu itu selesai diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi amin Allahumma amin. Hadis yang kedua masih dalam bab bad'u al-wahyi, permulaan turunnya wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya bahaskan pada kelas yang lalu apakah arti wahyu, pembahagian wahyu, dan juga tentang wahyu itu diturunkan hanya kepada nabi ataupun rasul yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, dan wahyu itu bagi para rasul artinya al-i'lamu bisyar'i, pemberitahuan tentang syariat yang datang dari Allah, dan itu tidak boleh disampaikan kecuali daripada para rasul. Hadis yang kedua daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha adalah merupakan sunnah bagi ahli hadis bila mana meriwayatkan hadis akan menyebutkan daripada siapa berita itu disampaikan, daripada mana berita itu dia dapat, akan disebutkan. Dan ini adalah amanatul ilmi, amanah ilmu. Bila mana seseorang mendengar berita berkaitan dengan ilmu daripada orang yang berilmu, maka hendaklah dia bila mana ingin memberitahukan, saya dengar berita ini daripada seorang alim si fulan, supaya tidak dikatakan curi informasi daripada orang lain dan disebabkan kepada dirinya sendiri. Dan ini selalunya banyak di mana orang kalau buat tesis itu, nak buat master punya tesis ke, PhD punya tesis ke, dia ambil daripada orang lain tapi dikatakan ini buah fikiran aku, padahal dia ambil daripada orang lain. Yang seperti ini adalah orang tak punya amanah dengan ilmu karena tidak menyandarkan ilmu itu kepada orang yang menyampaikan ilmu tersebut. Lebih-lebih lagi dalam ilmu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah perkara yang begitu berbahaya bila mana tidak menisbahkan
hadis yang datang daripada Rasulullah tidak diberitahukan itu dari Rasulullah, atau sebaliknya berdusta bukan daripada Rasulullah dikatakan daripada Rasulullah, ini juga bahagian daripada khianat kepada ilmu. Al-Imam Al-Bukhari salah seorang ahli hadis yang begitu bersifat amanah kepada hadis yang disandarkan kepada Nabi, maka beliau bila mana meriwayatkan hadis akan sebutkan an, yakni daripada fulan, dan ini yang disebutkan di sini hanya Siti Aisyah. Imam Bukhari tak jumpa dengan Siti Aisyah. Macam mana dia meriwayatkan daripada Siti Aisyah? Dia ada orang-orang sebelum Siti Aisyah yang dihapus oleh Al-Imam Al-Bukhari atau daripada yang mengumpulkan hadis ini, tetapi ada rawi yang diambil daripada Imam Bukhari sampai kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Siti Aisyah adalah putri kepada Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Dan Siti Aisyah adalah salah seorang yang dinikahi dan diperistrikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah satu-satunya isteri baginda Rasulullah yang anak dara daripada sebahagian daripada seluruh isteri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan itu adalah merupakan satu keistimewaan yang Siti Aisyah bangga kerana menjadi diperistrikan atau satu-satunya isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak pernah menikah sebelum dengan Rasulullah. Walaupun sebelumnya pernah dipinang oleh salah seorang bernama Mut'im daripada seorang kafir Quraisy, yang pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk Siti Aisyah dinikahi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang di dalam sejarah dinyatakan pernikahan Siti Aisyah adalah pada usia yang masih muda. Walaupun kita tidak dapat untuk nak memberikan gambaran tentang usia di waktu itu adalah sama daripada fisikalnya dengan usia di zaman kita bagi anak-anak sekarang umur 9 tahun umpamanya, kita melihat darjah 3 zaman kita sekarang dan masih main guli ataupun budak-budak lah. Tapi di zaman itu adalah berbeza dengan zaman kita sekarang ini. Oleh kerana demikian, Al-Imam Syafi'i ketika membuat satu istiqra itu bukti lapangan untuk membuktikan usia baligh bagi kanak-kanak perempuan adalah diambil istiqra di bukti majority perempuan itu baligh pada usia termuda adalah 9 tahun. Itu di zaman Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu wa ardhah. Oleh kerana demikian dalam mazhab Syafi'i, seseorang itu dikatakan baligh dalam usia 9 tahun qamari, bukan tahun miladi atau Masehi ikut bulan Hijri. 9 tahun bila mana ada tanda-tanda yang membuktikan itu adalah baligh, maka orang itu akan dikatakan baligh. Itu pada usia itu bermakna an-nudud, kematangan itu pada seorang perempuan adalah berusia dini di waktu zaman baginda Rasulullah dan kurun-kurun yang pertama, yang setiap kurun pada akhirnya berbeza pertumbuhan kanak-kanak itu semakin ke budak-budakan. Yang umur 15 tahun pun sekarang masih macam budak-budak, berbeza dengan waktu zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menikahnya dalam usia yang begitu muda, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikah dengan Siti Aisyah adalah melalui ilham, wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah setelah menikah dengan Siti Aisyah, beliau bersabda, urituku fil manam, saya bermimpi, menikah dengan Siti Aisyah. Dilihat di dalam mimpinya itu, dalam pernikahan melihat Siti Aisyah 2 kali di dalam mimpinya. Maka kata baginda Rasulullah, kalau memang mimpi itu benar wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang dikehendaki oleh Allah pasti akan berlaku. Kalau itu wahyu dan itu benar, maka Nabi pasti akan menikah dengan Siti Aisyah. Maka menikahlah Nabi, berarti apa yang dilihat 2 kali dalam mimpi Nabi, melihat kepada Siti Aisyah atau menikah dengan Siti Aisyah dalam mimpinya menjadi realiti, maka itu adalah merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini
latar belakang biografi sedikit tentang Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Beliau menikah dengan baginda Rasulullah pada bulan Syawal. Pada bulan Syawal, tidak mendapatkan zuriyah daripada baginda Rasulullah, dan sebagaimana istri-istri Nabi yang lain tidak ada zuriyah kecuali daripada Siti Khadijah dan juga daripada Mariyatul Qibtiyah. Ada zuriat daripada Nabi SAW. Daripada Siti Khadijah, Nabi mempunyai anak Zainab, Ummu Kulthum, Ruqayyah dan juga Abdullah, kemudian Qasim dan juga Siti Fatimah Az-Zahra. Ini putra dan putri Nabi Muhammad SAW daripada Siti Khadijah. Lalu ketika dengan Mariyatul Qibtiyah daripada Mesir, mempunyai anak seorang bernama Ibrahim, yang kesemua anak laki-laki Nabi SAW meninggal dunia di masa kanak-kanak. Ada perbezaan, adakah pernah hamil dengan Nabi kemudian keguguran Siti Aisyah, panjang lebar pembahasan ahli sirah. Falhasil ringkasnya, Nabi tidak mempunyai zuriat daripada selain dua orang ini, daripada Siti Khadijah dan juga daripada Mariyatul Qibtiyah, zuriat putra dan putri Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi dalam riwayat hadis, bila mana disebutkan Siti Aisyah, akan disebutkan Ummi Abdillah. Siti Aisyah gelarannya Ummu Abdillah, ibu kepada Abdullah. Macam mana digelari ibu Abdullah sementara dia tak punya zuriat? Siti Aisyah datang kepada Rasulullah dan minta, "Ya Rasulullah, berikan kepada aku kunyah." Kunyah ini gelaran, laqab. Apa yang boleh kamu bagi kepada aku? Kata baginda Rasulullah, berkunyahlah kamu, yakni ambillah kunyah. Kunyah itu kalau satu orang punya anak namanya Ahmad, ayahnya namanya Ibrahim, maka akan dipanggilkan Abu Ahmad, walaupun nama ayahnya adalah Ibrahim. Kalau dia namanya Ibrahim, punya anak Muhammad, panggilnya Abu Muhammad. Itu namanya kunyah, digelari dengan anak lelaki pertama. Tak mesti sulung lah, kalau anak pesulungnya perempuan tapi ada anak lelaki yang pertama, maka digelari dengan gelaran anak lelaki yang pertama, itu namanya kunyah. Siti Aisyah minta itu, walaupun tidak mempunyai zuriat, maka kata baginda Rasulullah, berkunyahlah kamu dengan anak saudara perempuan kamu. Anak saudara perempuan Siti Aisyah adalah bernama Abdullah. Ibunya saudara kepada Siti Aisyah, yaitu Asma. Asma berkahwin dengan sepupu Nabi. Siapa? Zubair ibn al-Awwam. Asma putri Sayyidina Abu Bakar, saudara kepada Siti Aisyah, berkahwin dengan sepupu Nabi namanya Zubair ibn al-Awwam. Zubair cousin kepada Nabi. Ibu Zubair dengan ayah Nabi saudara. Ibu Zubair bernama Safiyah, saudara dengan ayah Nabi Abdullah. Maka Zubair dengan Nabi sepupu. Zubair kahwin dengan Siti Asma, saudara Siti Aisyah, punya anak Abdullah. Maka Abdullah ini anak saudara kepada Siti Aisyah. Maka Abdullah inilah yang menjadi macam anak angkat kepada Siti Aisyah, sehingga Siti Aisyah digelari Ummu Abdillah. Ummu Abdillah. Ini gelaran yang diberikan oleh Nabi SAW kepada Siti Aisyah. Dan memang realitinya Siti Aisyah banyak mengajarkan ilmu kepada Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, dan banyak mengambil ilmu. Dan Siti Aisyah perlu diketahui adalah salah seorang yang dikenali dengan pelbagai macam bidang ilmu. Bukan hanya tahu saja, tapi pakar dalam bidang ilmu tersebut. Sehingga kata as-sahabah radhiyallahu anhum ardhahum mengatakan, sesungguhnya aku mendapati ramai orang-orang besar daripada para sahabat belajar ilmu faraid daripada Siti Aisyah. Pensyarah dalam ilmu faraid. Kemudian aku tidak melihat orang yang pakar dalam ilmu syair melebihi daripada kepakaran Siti Aisyah dalam bahasa Arab. Beliau faham ilmu syair. Bukan orang hanya boleh bercakap Arab saja, dia ada fan sendiri, ada seni sendiri dalam ilmu syair itu, yang juga Siti Aisyah salah seorang yang paham tentang ilmu syair. Siti Aisyah juga pakar dalam ilmu kedokteran.
sains di zamannya mengikut disiplin ilmu sains pada waktu itu. Siti Aisyah pun juga banyak mengkaji tentang ilmu tersebut, sehingga kata baginda Rasulullah bersabda, khudhu nisfa ilma dinikum min hadhil humaira. Gal ambillah separuh daripada ilmu agama kamu daripada si merah pipi ini. Yani siapa? Siti Aisyah radhiyallahu anha wa radhaha. Sehingga setelah wafatnya Nabi SAW, ramai para sahabat datang ke rumah Rasulullah bertanya kepada Siti Aisyah. Dan Siti Aisyah yang tegas terkadang pun berbeza dengan pandangan sahabat, dia akan bantah juga. Sehingga dalam satu masalah antara Sayyidina Abdullah bin Umar mengatakan bahwasanya innal mayyita la yu'adzabu bi bukai ahli. Sesungguhnya seorang yang mati meninggal dunia akan diadab dengan tangisan orang yang hidup. Ini hadis diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar. Dibantah oleh Siti Aisyah. Gal tidak seperti itu. Tidak mungkin orang yang mati akan tanggung perbuatan orang yang masih hidup. Ini menunjukkan di antara mereka para sahabat sendiri mempunyai wawasan dan perbezaan antara mereka, tapi tak ada yang bergaduh satu dengan yang lain walaupun berbeza pandangan, dan tidak ada sesat menyesatkan satu dengan yang lain walaupun berbeza di dalam pandangan mereka. Dan ini di kurun pertama yang hidup di zaman Nabi Muhammad SAW. Artinya mereka itu adalah ulama, mereka itu mujtahidin, dan mereka juga ada perbezaan di dalam memahami nas-nas yang datang daripada Allah ataupun daripada Nabi Muhammad SAW. Kata di antara kemuliaan yang diraih oleh Siti Aisyah, dan ini adalah merupakan satu pemberitahuan juga kepada mereka yang tidak suka, khususnya golongan-golongan tertentu yang ingin mencerca, menghina, merendahkan ahli keluarga, istri, yang merupakan kehormatan kepada Nabi Muhammad SAW, mencerca Sayyidah Aisyah dengan pelbagai macam tuhmahan golongan-golongan yang tidak mempunyai rasa hormat kepada Nabi dan ahli keluarga Nabi Muhammad SAW. Kata baginda Rasulullah SAW ketika berjalan dengan Siti Aisyah, lalu kemudian Siti Aisyah melihat Nabi keluar sekejap dan bercakap dengan seseorang. Kemudian Nabi balik. Setelah balik, kata Siti Aisyah mengatakan, ya Rasulullah, kamu tadi bercakap dengan seseorang. Aku nampak kamu bercakap dengan seseorang. Kata baginda Rasulullah, ya, aku bercakap dengan seorang. Tahukah kamu dengan siapa aku bercakap? Kata Siti Aisyah, aku nampak engkau bercakap dengan seorang bernama Dihya Al-Kalibi. Ini seorang sahabat Nabi bernama Dihya. Kata baginda Rasulullah, itu Jibril tadi yang datang menyerupai Dihya, dan dia beritahu kepada aku kalau dia kirim salam kepada engkau. Nah, ini salamnya Jibril kepada Siti Aisyah. Kata Siti Aisyah, alaihissalam warahmatullah. Bagi Jibril salam dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, cakap tentang seseorang yang mendapat salam daripada Jibril alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Kita nak dapat salam daripada orang besar pun susah, ini dapat salam daripada malaikat yang termulia. Wahakadha, di mana berani lisan mereka boleh mencerca kepada Siti Aisyah, sementara dia sudah mendapatkan salam daripada Sayyiduna Jibril alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Gal di antara sifat kemuliaan Siti Aisyah, selain kedudukan keilmuannya dan juga kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan juga kedudukannya di hati Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata seorang sahabat, ya Rasulullah, siapakah orang yang kamu cintai? Kata Nabi, Aisyah. Kata seorang yang bertanya itu, daripada laki-laki, Abuha, dia punya ayah. Lalu siapa? Lalu kata Nabi Umar. Satu hari dalam majlis Nabi SAW tengah mengajar, kemudian Nabi selalu kalau mengajar itu memberikan fokus matanya kepada setiap orang yang hadir dalam majlis itu, sehingga masing-masing yang hadir dalam majlis Rasulullah menganggap kalau dirinya mendapatkan perhatian khusus daripada Nabi. Yang mendapat perhatian khusus daripada Nabi, hatinya berbunga-bunga karena diperhatikan oleh Nabi SAW. Salah seorang daripada mereka, Amr ibn al-As. Kemudian setelah selesai majlis, Amr bin As datang, ya Rasulullah. Amr bin As ketika dalam majlis dipandang oleh Nabi, senyum sikit, hatinya berbunga-bunga. Aku mesti orang yang paling disukai oleh Nabi. Dia pun perasaan macam tu. Tapi namanya masih ini dalam suara dalam hati, dia nak pastikan betul kan aku ni paling disukai oleh Nabi, karena Nabi macam lain macam dia tengok kepada aku dia.
datang tanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, adakah aku lebih engkau cintai berbandingkan kepada Abu Bakar?" Kata Nabi, "Tidak, Abu Bakar lebih aku cintai." Kalau Umar, kata Nabi, "Umar lebih aku cintai." Kalau Uthman, kata Nabi, "Uthman lebih aku cintai." Yang keempat dia tak tanya lagi dah. Baik masuk nombor 4 daripada tanya balik, nanti mau turun nombor 5. Andai dia tak tanya, andai aku tak tanya, seronoklah dia masih berbunga-bunga, karena termasuk daripada orang yang disukai oleh Nabi SAW. Fasyahid daripada hadis ini pemberitahuan Rasulullah tentang orang-orang yang ada kedudukan di hati Nabi Muhammad SAW. Apalagi kemuliaan seseorang kalau ada di hati Rasulullah, sehingga mulut-mulut orang lain nak cakap tentang orang yang ada di hati Rasulullah ataupun disukai oleh Nabi Muhammad SAW. Oleh karena demikian tidak dinafikan perkara banyak berlaku di sejarah setelah wafatnya Rasulullah SAW antara Siti Aisyah dengan Sayyidina Ali, dan juga apa perkara yang berlaku di zaman para sahabat. Mereka adalah tetap sahabat kepada orang yang teramat mulia, dan kita pun tak ada hak untuk menurunkan darjat mereka apapun yang mereka lakukan. Kalaupun apa saja yang berlaku antara mereka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagai generasi yang sudah 1000 tahun lebih daripada peristiwa yang sudah berlaku itu, tak ada hak kita untuk dapat menghukum secara pasti apa sebenar yang berlaku. Maka dikatakan oleh Ibn Ruslan, "Wa ma jara bainas sahabi naskutu anhu wa ajrul ijtihadi nuthbitu." Apa saja yang berlaku antara sahabat, pergaduhan, peperangan, kita diam. Hormat pasal apa? Ini sahabat Nabi, ini ahli keluarga Nabi, ini orang yang rapat dengan Nabi SAW. Wa ajrul ijtihad nuthbitu, dan kita mungkin berpegang kepada konsep kalau mereka itu menginginkan kebaikan dan berijtihad untuk sampai kepada kebaikan tersebut. Tapi nak menjatuhkan si fulan, merendahkan si fulan, sementara si fulan ini ada kedudukan di hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Siti Aisyah juga salah seorang yang dikenali dengan sifat yang sangat pemurah, kerana hidup bersama dengan orang yang sangat pemurah, dididik oleh Rasulullah bukan hanya melalui perkataan, melalui praktikal macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pemurah. Demikian juga Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Satu hari kata baginda Rasulullah potong kambing. Lepas tu kata baginda Rasulullah, "Wahai Aisyah, agihkan semua ini daging yang sudah dipotong ini." Maka Siti Aisyah bagi semua. Masa sampai kepada bahagian lengan kanan kambing itu, dia teringat, ini bahagian yang Nabi suka, baik aku simpan untuk aku bagi kepada Nabi. Maka setelah itu Nabi datang, "Wahai Aisyah, engkau dah bagi kah?" Kata Siti Aisyah, "Wahai Rasulullah, semua habis kecuali lengan kambing yang saya sisakan untuk engkau." Kata baginda Rasulullah sambil tersenyum, "Wahai Aisyah, semuanya kekal ada kecuali lengan kambing yang tak ada." Sebab apa? Yang disedekahkan ganjarannya ada, yang dimakan sendiri itu bukan sedekah, maka tak ada ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Diajar demikian oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga satu hari beliau ini diberikan oleh Abdullah bin Zubair atau Urwah bin Abdullah bin Zubair, yang pangkat cucu kepada Siti Aisyah, 2 kantong berisi lebih kurang ada 180.000 dirham. Tak tahu nak diringgitkan berapa sekarang, tapi tentunya jumlah yang begitu besar. Masa itu beliau dalam keadaan berpuasa, Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha. Kemudian dengan tangannya sendiri beliau mengagihkan itu jumlah duit yang hadiah daripada Urwah bin Abdullah, pangkat cucu kepada Siti Aisyah, sampai habis. Tak satu dirham pun yang ada tersisa untuk beli roti untuk makan buka puasa Siti Aisyah. Kata Ummu Dzurrah ini pembantunya, ketika tiba waktu maghrib, mana makanan? Kata Ummu Dzurrah mengatakan, "Tak ada makanan, kau habiskan duit itu bagi kepada orang lain, tak disisakan untuk beli buka puasa." Kata Siti Aisyah, "Kau jangan marah dengan aku. Kalau kau tadi kasih ingat kepada aku sisakan duit untuk beli buka puasa." Karim, tangannya ringan untuk memberi, sehingga apa saja yang datang daripada orang lain
Terkadang pun juga kalau dapat pemberian, pernah mendapat satu hadiah daripada Muawiyah bin Abi Sufyan sebanyak lebih kurang ada 100 ribu lebih kurang daripada hadiahnya diagihkan, termasuk kepada ahli keluarga isteri Nabi yang lainnya diberikan, dirinya pun tidak mengambil walaupun 1 dirham untuk dirinya sendiri. Tak ada hubbud dunia, tak ada ketergantungan kepada dunia, karena dididik oleh seorang yang mengajarkan kepadanya hubbul al-akhirah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ini lebih kurang riwayat biografi ringkas tentang Siti Aisyah radhiyallahu anha wa radhaha. Beliau meninggal pada tahun ke-58 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tepatnya pada 17 Ramadan malam Selasa. Kita pun hari ini malam Selasa. Hari Isnin malam Selasa. Tepat pada 17 Ramadan Siti Aisyah meninggal dunia pada usia 66 tahun dan dikebumikan di tanah Baqi. Masa meninggal dunia, yang menjadi imam dalam salat tersebut adalah Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa arda. Idan ini lebih kurang riwayat ringkas daripada Siti Aisyah. Katanya, Annal Harith ibn Hisham. Siti Aisyah berkata, Harith ibn Hisham. Harith ibn Hisham ini saudara kepada Abu Jahal. Abu Jahal Amr ibn Hisham. Amr ibn Hisham. Yang ini Harith ibn, saudara kandung kepada Abu Jahal. Subhanallah, adik-beradik, yang satu mukmin, yang satu kafir, wal iyad billah. Sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqal, ya Rasulullah, kaifa yatikal wahyu? Wahai Rasulullah, bagaimana datang kepada kamu wahyu? Yakni bertanya tentang bagaimana wahyu itu datang kepada Nabi dan Nabi boleh bacakan itu wahyu. Ingin mencari tahu keadaan turunnya wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rasulullah menjawab, ahyanan ya'tini mithla salsalatil jaras wa huwa ashadduhu alayya. Terkadang wahyu itu datang kepada aku seperti salsalah, ini bunyi deringan atau suara al-jaras. Al-jaras mungkin lebih mudahnya adalah lonceng atau bel. Ianya adalah menjurus kepada suara hentakan besi dengan besi. Itu namanya al-jaras. Wa huwa ashadduhu alayya. Dan itu adalah yang paling berat bagi aku. Yakni paling berat untuk dirasa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Kami Allah akan sanulqi, akan berikan, lemparkan, campakkan, turunkan qawlan thaqila, perkataan yang berat. Perkataan yang berat. Yang dimaksudkan perkataan yang berat di sini adalah wahyu. Dan dalam keadaan apapun wahyu turun kepada baginda Rasulullah, tentunya perasaan atau rasa berat akan dirasa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Keadaan beratnya wahyu ini dinampak melalui beberapa keadaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti terkadang baginda Rasulullah dalam hadis ini dinyatakan juga dalam musim sejuk baginda akan berkeringat. Kalau berada dalam keadaan di atas ontanya itu akan duduk terus, tak mampu untuk membawa Nabi. Walaupun onta kuat dan onta boleh membawa beberapa orang ataupun bekal pun boleh dibawa di atas onta, tapi bila mana turun wahyu, terus onta itu akan duduk ataupun bersandar, tak boleh nak membawa Nabi SAW bila mana turun wahyu. Terkadang kata Sayyidina Zaid ibn Thabit, baginda Rasulullah satu hari duduk dan pahanya itu bertindih dengan paha aku. yakni di bawah sini kena tindihan sikit dengan lutut atau paha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saat itu turun wahyu kepada baginda Rasulullah. Tekanan beratnya wahyu kepada Rasulullah
terasa kepada Zaid, aku tak pernah terbebani dengan satu beban yang begitu berat, melainkan waktu itu, yakni ketika wahyu turun kepada Nabi, baru letak lutut saja di atas Sayyidina Zaid ibnu Thabit. Beratnya wahyu demikian diungkapkan oleh Sayyidina Zaid ibnu Thabit ketika menceritakan tentang wahyu yang turun kepada baginda Rasulullah. Terkadang dinampak wajah Nabi memerah bila mana wahyu turun kepada baginda Rasulullah. Terkadang dinampak macam seseorang sesak nafas bila mana wahyu turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelbagai reaksi yang terjadi kepada Rasulullah bila mana wahyu turun kepada Nabi, dan yang amat kenal kepada turunnya keadaan Rasulullah bila mana wahyu turun adalah orang-orang yang rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Siti Aisyah ketika beliau dituhmah untuk dengan berbuat curang dengan Safwan ibn al-Mu'attal, beliau Siti Aisyah bersih daripada tuhmahan itu. Ketika baginda Rasulullah duduk di sebelah Siti Aisyah dan bertanya kejadian yang sebenar, lalu Siti Aisyah pun memalingkan wajahnya karena mengatakan, kalau aku cakap benar engkau tak akan percaya juga. Falhasil berlaku panjang lebar kisah itu. Kata Siti Aisyah, ketika aku melihat Nabi itu menundukkan kepala dan keadaan itu difahami kebiasaannya oleh Siti Aisyah, keadaan itu adalah masa turun wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Barulah turun wahyu dalam surat An-Nur yang membebaskan Siti Aisyah daripada tuhmahan perbuatan tersebut dengan Safwan ibnu al-Mu'attal. Kata Siti Aisyah, aku tahu keadaan itu adalah keadaan wahyu turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idzan setiap keadaan apapun juga turunnya wahyu kepada Rasulullah itu adalah berat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah berkenaan dengan kaifiyah turunnya wahyu kepada baginda Rasulullah. Apa makna turun wahyu macam lonceng berbunyi atau bel berbunyi? Digambarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahyu itu bila mana turun dengan bunyi-bunyi yang didengar oleh Nabi. Ini bunyi dalam satu riwayat dikatakan macam lonceng tadi. Dalam riwayat yang lain umpama suara lebah. Suara lebah itu. Intinya adalah bukan kepada spesifik bunyi lonceng macam mana, dan juga bukan pada bunyi suara lebah, tapi adanya bunyian yang bunyian itu berat bagi Nabi, sehingga bila mana berlaku bunyian ketika turun wahyu kepada baginda Rasulullah, baginda akan fokus kepada bunyian itu, sehingga daripada bunyian yang didengar oleh Nabi adalah didengar kepada apa yang disampaikan melalui bunyian itu. Dia semacam tanda. Dikatakan bunyian itu adalah bunyinya sayap Jibril ketika turun kepada Nabi SAW. Jibril itu mempunyai 600 sayap, dan sayapnya itu satu sayap boleh menutup dunia ini, bumi, dan amat hentakan sayapnya itu Allah alam. Kita tak tahu macam mana hakikat itu kibasan sayap Jibril, tapi dikatakan suara itu adalah suara sayap Jibril ketika menghampirkan diri kepada Nabi Muhammad SAW. Ketika menghampirkan itu Nabi akan fokus 100% dengan apa yang disampaikan melalui bunyian tersebut, sehingga kalau bunyian itu pergi, Nabi sudah tahu apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Itu satu keadaan melalui bunyian, dan itu yang paling berat. Di mana letak beratnya? Nak fokus kepada isi kandungan melalui bunyian lebih susah berbandingkan nak didengarkan wahyu direct langsung. Jibril datang menyerupai satu orang, datang kepada Rasulullah lalu menyampaikan ayat Al-Quranul Karim. Tadi dalam mukaddimah saya ceritakan, Jibril menyerupai Dihya Al-Kalibi. Terkadang menyerupai Dihya Al-Kalibi datang membawa wahyu. Kalau menyerupai seseorang, maknanya Jibril masuk ke alam manusia untuk bercakap dengan Rasulullah melalui bahasa percakapan manusia. Bahasa percakapan manusia, bahasalah macam ni. Mudah telinga ini untuk dengar, sebab kita menggunakan bahasa yang kita pakai. Tapi bila mana wahyu itu turun melalui alam malaikat, Nabi sendiri yang berusaha untuk memasuki kepada alam itu.
dan masuk kepada alam malaikat berbeza dengan bercakap dengan alam manusia. Paham perbezaan gambarannya itu. Kalau seperti lonceng, Nabi berusaha untuk masuk kepada dunia malaikat yang membawa wahyu. Dan itu adalah amat berat. Tetapi bila mana malaikat datang menyerupai seorang menyampaikan wahyu, lebih mudah bagi Nabi karena boleh bercakap biasa langsung. Malaikat masuk ke alam manusia menyampaikan. Adalah lebih ringan berbandingkan Nabi nak masuk kepada alam malaikah untuk memahami wahyu yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dikatakan di sini, dan itu adalah yang paling berat bagi aku. Karena apa? Karena berusaha untuk memahami wahyu melalui bunyian, artinya masuk kepada alamul malaikah yang membawa wahyu tersebut. Fayafsimu anni, dan malaikat akan pergi daripada aku setelah menyampaikan wahyu, waqad wa'aitu anhu, dan aku sudah faham apa yang disampaikan. Dahulu setiap kali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun wahyu, awalnya Nabi akan mengulang apa Jibril baca, Nabi akan baca terus. Karena Nabi takut lupa. Maka Allah Subhanahu wa taala melarang kepada baginda Rasulullah, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Dalam surat Al-Qiyamah Allah Subhanahu wa taala berfirman, la tuharrik bihi lisanak. Jangan kau gerakkan lisanmu wahai Rasulullah mengikuti bacaan Jibril. Sehingga kata Abdullah bin Abbas, pernah satu hari wahyu turun kepada Nabi, Nabi ikut baca, aku pun ikut baca juga, yakni melalui bahasa gerakan bibir Nabi itu, daripada bahasa bibir itu diikuti oleh Abdullah bin Abbas karena ingin menerima Al-Quran fresh langsung daripada Jibril kepada Rasulullah terus kepada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Ketika Nabi berusaha untuk mengikuti bacaan Jibril, dilarang oleh Allah, la tuharrik bihi lisanak. Jangan kau gerakkan engkau punya bibir atau engkau punya lisan untuk mengikuti bacaan Jibril. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, karena kamu tergesa-gesa. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Kau jangan risau, kami akan jaga, kami akan himpunkan, kami akan kumpulkan, dan tak akan hilang daripada engkau, dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah larangan itu, baru setiap kali Jibril datang kepada Rasulullah, Rasulullah akan diam. Dalam keadaan tadilah, kadang merah wajahnya, terkadang macam tersesak nafas, kadang-kadang berkeringat tubuh badannya di musim sejuk. Keadaan di luar kebiasaan yang dialami oleh manusia. Ini adalah keadaan yang dialami oleh Nabi ketika turun wahyu. Tayyib. Fa ahyanan yatamatsalu, keadaan yang kedua. Turunnya wahyu macam mana? Terkadang malaikat akan menyerupai seseorang, dan terkadang atau kerapnya Jibril datang menyerupai seseorang adalah seorang bernama Dihya Al-Kalibi. Dihya Al-Kalibi salah seorang sahabat Nabi yang handsome. Maka Jibril terkadang datang menyerupai Dihya Al-Kalibi. Dan tentunya Jibril bila mana menyerupai seorang mesti laki-laki, karena akan berkomunikasi dengan Nabi Muhammad SAW. Banyak berlaku bahasan tentang pembahasan falsafiyah. Macam mana Jibril boleh berubah? Sayap yang 600 itu, yang satu sayap boleh boleh menutup bumi dan seisinya. Kemana pergi menjadi sosok tubuh kecil macam manusia macam itu? Banyak pembahasan. Ya, ini satu mengatakan Jibril ditiadakan daripada bentuk originalnya kepada bentuk manusia, lalu dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua pula mengatakan tak, sayapnya bukan ditiadakan, tetap ada tapi tak dinampak oleh manusia. Hanya dalam bentuk yang kecil itu diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi hakikat sayapnya tetap ada pada Jibril dalam bentuk manusia itu. Yakni dinampakkan macam manusia daripada wujud hakikatnya. Ada pula yang mengatakan ini saya bawa tentang apa pandangan ulama supaya kita berbahaskan berkenaan dengan bagaimana berubah wujud itu. Tahu kapas? Kapas itu kalau dipres dia jadi kecil. Tapi kalau dibuka, Jibril dia membentukkan wujud yang besar itu dapat mengecil seperti manusia. Yakni wujud yang originalnya tetap ada.
Falhasil kita tak nak bahas panjang lebar berkenan dengan itu adalah bagi Allah Subhanahu wa taala bila mana berkehendak hanya mengucapkan kun fayakun. Terkadang menyerupai seseorang yang tidak dikenali. Seperti mana berlaku dalam hadis Sahih Muslim ketika seseorang ketika Jibril datang kepada Rasulullah lalu merapatkan lututnya dengan lutut Nabi sallallahu alaihi wasallam, meletakkan kedua telapak tangannya di paha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tanya, "Akhbirni anil Islam." Gal beritahukan kepada aku tentang Islam. Kata ada baginda Rasulullah SAW, tasyhadu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, menunaikan salat, zakat, haji, puasa. Kata Jibril mengatakan, "Betul jawaban kamu." Kata Sayyidina Umar bin Khattab, "Fa'ajibna lahu yas'alhu wa yusaddiquh." Kalau kami hairan, dia tanya, dia pun benarkan jawaban Nabi. Macam nak tes kepada Nabi, betul ke jawabannya atau tidak. Dia tanya balik tentang iman, dijawab oleh Nabi. Tanya balik tentang ihsan, dijawab oleh Nabi SAW. Ditanya tentang hari kiamat, kata Nabi yang bertanya dan yang ditanya tak tahu bila itu hari kiamat. Kata Jibril bagi tahu tentang tanda-tandanya, dijawab oleh Nabi SAW. Last sekali, kata Nabi, "Ya Umar, kamu tahu siapa yang datang tadi?" Kata Sayyidina Umar, "Allah dan Rasulnya yang tahu." Kata baginda Rasulullah, "Itu adalah Jibril atakum yu'allimukum dinakum." Itu Jibril datang kepada kamu mengajarkan tentang agama kamu. Menyerupai seseorang, tapi Sayyidina Umar tak kenal. Kalau waktu itu menyerupai Dihya Al-Kalibi, tentunya semua orang tahu. Tapi ini menyerupai seseorang yang tak ada orang tahu. Kata Sayyidina Umar, datang seseorang syadidu sawad syar, rambutnya hitam pekat, kulitnya cerah. Kami tak kenal kepada mereka, kepada dia. Tidak dinampak pada dia kalau dia orang asing karena tak bawa baju, tak bawa bekal, tak bawa onta, tak bawa apa. Dia datang macam tu saja. Yang ini nak dikatakan musafir, mesti ada tanda-tanda dia musafir. Kalau bukan musafir, kami tak kenal kepada dia. Ini sifat Sayyidina Umar bin Khattab ketika melihat kepada Jibril. Dalam hal ini kita berkeyakinan sebagai akidah bahwasanya malaikat boleh berubah kepada wujud manusia, dan itu yang boleh dinampak oleh manusia. Manusia tidak mampu untuk melihat hakikat Jibril alaihissalam kecuali para anbiya. Oleh karena itu Nabi ketika nanti akan disebutkan bagaimana Nabi ketika melihat kali pertama kepada Jibril gemetar tubuh badan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Terkadang pernah satu hari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu arda, dia membuka pintu untuk orang yang minta sedekah, disuruh datang. Sampai diberikan Sayyidina Abu Bakar satu demi satu yang datang. Habis datang seorang yang ketuk pintu yang terakhir. Maka kata orang yang mengetuk pintu itu minta pemberian. Kami dengar kamu mengagihkan pemberian, tapi saya datang memohon juga pemberian tersebut. Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, "Kalau kamu datang awal sikit boleh aku bagi, tapi kali ini tak ada apapun yang aku bagi." Kata dia mengatakan, "Saya adalah orang yang miskin dan lain sebagainya." Dia mengeluh dan mengadu. Kata Sayyidina Abu Bakar, "Okey, tunggu sekejap." Dia pusing daripada dari masuk ke dalam rumahnya, lalu baju yang dipakainya itu dibuka, lalu diberikan daripada belakang pintu. Yang maknanya dia berada dalam keadaan menutup aurat tapi tak sesuai untuk berhadapan dengan tetamu. Maka diberikan daripada belakang pintu. Ambil ini, yang disuruh jual dan gunakan duit daripada hasil jualan baju yang dipakai oleh Sayyidina Abu Bakar. Waktu itu adalah baju yang terakhir yang ada, atau harta terakhir yang dimiliki oleh Sayyidina Abu Bakar. Kita tadi cerita tentang putrinya macam mana dia punya sifat karam, ini bapaknya pun macam tu. Buah itu kalau jatuh tak jauh daripada pokoknya dermawan. Siti Aisyah belajar dengan bapaknya juga, belajar daripada bapaknya, suaminya pun karim, Masya Allah. Maka tak heran, man syabah abahu fama zalam, kata pepatah Arab mengatakan, siapa orang anak kalau serupa dengan bapaknya maka dia tak hairan, biasa bergantung kepada sifat bapa itu macam mana. Kalau anaknya menyerupai, man syabah abahu fama zalam, wajarlah kalau bapaknya elok macam mana, anaknya macam ni, tengok bapaknya siapa. Faham dong?
Kecuali dalam keluarga ini biasanya kalau anak itu nakal, anak engkau ini ya. Suami kita kepada istrinya. Kalau anaknya dia sukses dapat 9A, tengok anak abah ini. Faham tu? Tak adil manusia ini. Yang elok-elok bagi sendiri, yang tak elok bagi orang lain. Faham tu? Kata Sayyidina Abu Bakar diberikan bajunya, setelah itu datang panggilan daripada Rasulullah. Qal ya Abu Bakar, kau dipanggil Rasulullah. Allah dipanggil oleh Nabi. Macam mana nak keluar? Tak ada baju yang cocok untuk dipakai berjumpa dengan Nabi SAW. Akhirnya ambil itu, tahu goni untuk letak beras itu, kalau sekarang goni lah. Itu dibuka, dipakaikan, dipakai untuk menutup badannya dan berjumpa dengan Nabi SAW. Panggilan yang tak boleh ditolak, tak boleh ditunda lagi. Datang jumpa dengan Rasulullah, lalu duduk dalam keadaan tersipu malu macam tu, sebab tak boleh selesa duduk bersila, sebab pakaiannya adalah bukan macam kita punya pakaian boleh tukar satu hari 3 kali. Maka duduk di hadapan Rasulullah SAW. Tak lama datang seseorang memakai sebiji macam Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, pakainya compang-camping macam tu. Kemudian pergi datang kepada Nabi SAW dan berbisik. Lepas berbisik dia pergi. Kata Rasulullah, ya Abu Bakar, kau tahu siapa itu orang yang datang tadi? Gal, kata Abu Bakar mengatakan, Allah dan Rasulnya yang tahu. Itu Jibril alaihissalam. Dia beritahu, dia tanya, sampaikan kepada aku, suruh tanya kepada engkau. Ya Abu Bakar, adakah engkau ridha Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan kepada engkau? Dan Tuhanmu menyampaikan salam kepada engkau dan bertanya, adakah engkau ridha kalau Allah adalah sebagai Tuhan kepada engkau? Soalan ini bukan nak tanya jawaban, memang itu suatu kewajiban ridha Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan, tetapi nak memberikan penghormatan bagaimana kedudukan Sayyidina Abu Bakar Siddiq di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadza Sayyidina Abu Bakar, mertuanya Rasulullah. Hadza Siti Aisyah, istri juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga yang begitu terhormat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fasyahid, Jibril menyerupai seseorang yang tak dikenal juga, orang lain juga. Intinya akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah berkeyakinan bahwasanya malaikat boleh berubah dengan wujud manusia. Itu adalah merupakan wujud malaikat yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Malaikat, kata baginda Rasulullah, kata baginda Rasulullah, dan ahyanan, terkadang malaikat datang kepada aku menyerupai seorang lelaki dan berbicara kepada aku. Fa'aima ma yaqul, dan aku faham apa yang dikatakan. Qalat Aisyah radhiyallahu anha, Siti Aisyah berkata, aku satu hari pernah melihat baginda Rasulullah ketika turun wahyu pada hari dan musim sejuk yang sangat. Ini musim sejuk yang sangat, ini maksudnya sampai kepada tulang. Fayafsimu anhu, maka ketika wahyu itu keluar, wa inna jabinahu la yatafassadu araqa, dan aku nampak pada dahi Nabi SAW ketulan keringat yang banyak. Kata Siti Aisyah, macam mana boleh ada keringat sementara berada di musim sejuk kalau bukan menunjukkan beratnya wahyu yang turun kepada Nabi SAW. Ungkapan ini apa hikmah kita tahu bagaimana cara turunnya wahyu, supaya kita ketika membaca Quran tu, kita bayangkan macam mana setiap huruf ayat ini yang turun kepada Rasulullah, macam Nabi cekik, macam Nabi merah, macam Nabi onta pun duduk. Maknanya ini perkara yang istimewa, berat, berharga, supaya kita ketika membaca Al-Quran tidak ambil leka, kita dengar Quran dengan music di sebelah kita, membaca Quran atau dengan angkat kaki sebelah, dengan mendengarkan Quran yang sibuk dengan handphone, baca Quran handphone lagi di sini. Ini inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila, ini perkataan berat yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad yang Nabi susah payah menerimanya. Maka kita pun kena mesti menghargai wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Gerak. Hadis yang ketiga. An Aisyah ummul mu'minin radhiyallahu anha qalat, awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-wahyi ar-ru'ya salihatu fi an-nawmi,
فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فرق الصبح ثم حبب إليه الخلاء فكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه وهو التعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها حتى جاءه الحق وهو في غار حراء فجاءه الملك فقال اقرأ قال ما أنا بقارئ قال فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ قلت ما أنا بقارئ فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ فقلت ما أنا بقارئ فأخذني فغطني ثالثة ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال زملوني فزملوه حتى ذهب عنه الروع فقال لخديجة وأخبرها الخبر لقد خشيت على نفسي فقالت خديجة كلا والله ما يخزيك الله أبدا إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد الغزة ابن عم خديجة وكان امرأ تنصر في الجاهلية وكان يكتب الكتاب العبرانية فيكتب من الإنجيل ما شاء الله أن يكتب وكان شيخا كبيرا قد عمي فقالت خديجة يا ابن عمي اسمع من ابن أخيك فقال له ورقة يا ابن أخي ماذا ترى فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى فقال له ورقة هذا الناموس الذي نزل الله على موسى يا ليتني فيها جدعا ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مخرجيهم قال نعم لم يأتي رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودية وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا ثم لم ينشب ورقه أن توفي وفتر الوحي. Hadis yang ketiga diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha. Mula-mula wahyu Allah Subhanahu wa taala diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk mimpi-mimpi yang kebenarannya seterang cahaya siang hari. Lalu kecintaan berkhalwat mengasingkan diri untuk beribadah kepada Allah dilimpahkan Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Ia pergi berkhalwat di Gua Hira tempat ia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala terus-menerus selama 2 malam sebelum kembali atau ia berjumpa dengan keluarganya. Ia membawa bekal makanan untuk persediaan dan pulang menemui Khadijah isterinya untuk mengambil lagi bekal makanan hingga wahyu secara tiba-tiba diturunkan kepadanya pada saat ia masih berada di gua itu. Malaikat datang menemuinya dan menyuruhnya untuk membaca. Nabi SAW menjawab, aku tidak bisa membaca. Nabi SAW meneruskan, kemudian malaikat itu memelukku dengan kuat dan menekanku begitu keras hingga aku tidak bisa bernafas. Kemudian ia melepaskanku dan kembali menyuruhku membaca dan ku jawab, aku tidak bisa membaca. Lalu ia menangkapku lagi dan untuk kedua kalinya memelukku hingga aku tidak bisa bernafas. Kemudian ia membebaskanku aku dan menyuruh membaca, namun kembali ku jawab, aku tidak bisa membaca. Atau apa yang dapat ku baca? Lalu untuk ketiga kalinya ia menangkap aku dan memelukku dengan kuat. Kemudian melepaskan pelukannya dan berkata, bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, Tuhanmu lah yang maha pemurah. Al-Alaq surah ayat 1 hingga 3. Kemudian Rasulullah SAW pulang membawa itu dengan hati yang gundah. Setelah itu Nabi SAW pergi menemui Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha dan berkata, selimuti aku. Dia menutupi tubuhnya dengan selimut hingga rasa takutnya hilang. Dan setelah itu menceritakan kepada Khadijah apa yang telah terjadi, lalu berkata,
Aku takut sesuatu akan terjadi padaku. Khadijah menjawab, tak pernah. Demi Allah, Allah tidak akan pernah memberimu aib. Kau berbuat baik terhadap sahabat dan kerabat, menolong orang miskin dan papa, memuliakan tamumu dan memberikan bantuan kepada orang-orang yang ditimpa kemalangan. Kemudian Khadijah mempertemukan Nabi SAW dengan sepupunya Waraqah bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza yang pada masa jahiliyah menjadi pengikut Nasrani dan menulis kitab Injil dengan bahasa Ibrani. Ia menulis Injil dalam bahasa Ibrani sebanyak yang diinginkan Allah. Ia sudah uzur dan matanya telah buta. Khadijah berkata kepadanya, sepupuku, dengarkanlah cerita kemenakan laki-lakimu ini. Waraqah bertanya, kemenakanku apa yang telah kau lihat? Rasulullah SAW pun menjelaskan apa yang telah dilihatnya. Setelah mendengar cerita Nabi SAW, Waraqah berkata, ia adalah malaikat yang sama, iaitu Jibril, yang diutus Allah kepada Musa. Seandainya aku masih muda dan hidup hingga datangnya masa ketika kaummu mengusirmu, Rasulullah SAW bertanya, apakah mereka akan mengusirku? Ia menjawab dengan tegas, setiap orang laki-laki yang datang dengan sesuatu yang mirip dengan yang kau bawa, pasti dia akan dimusuhi. Dan seandainya aku hidup hingga datangnya hari itu, yakni ketika kau diusir, nescaya aku akan membelamu dengan seluruh kemampuanku. Tetapi selama beberapa hari Waraqah meninggal dunia dan wahyu ilahi berhenti untuk sementara waktu. Hadis yang ketiga juga diriwayatkan oleh Siti Aisyah yang kita sudah berbahaskan tentang biografinya sebelum ini, bercerita tentang muqaddimat nuzulul wahyi. Muqaddimah sebelum wahyu itu turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pelbagai keajaiban yang berlaku kepada Rasulullah sebagai persiapan akan penerimaan wahyu yang sebenar, supaya tidak terkejut atau wahyu itu mengejutkan kepada Nabi SAW ketika turun. Maka diberikan mukaddimat. Macam kalau orang naik exam, itu dibuat latihan exam. Itu dalam SPM sekarang ini pun sebelum masuk exam SPM ada dipunya latihan untuk exam kan. Supaya apa? Supaya tak terkejut bila mana menghadapi exam yang begitu penting. Nabi SAW persiapannya untuk menerima wahyu adalah bermula daripada azal lagi, yakni bermula daripada sebelum dilahirkan sudah dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menerima wahyu. Di antara persiapannya adalah tidak diletakkan benih Rasulullah kecuali di sulbi orang yang beriman dan di rahim orang yang beriman sampai kepada kedua ibu bapa Nabi Muhammad SAW. Itu penjagaan yang pertama. Kemudian ketika lahir baginda Rasulullah SAW, kata ibunya, aku melihat cahaya yang menerangi istana Kisra di Persia dan istana Busra di negeri Asyam. Satu keajaiban yang berlaku. Kemudian berada di tempat Siti Halimatus Sa'diyah, keajaiban yang berlaku iaitu pembelahan dada Nabi SAW. Kesemuanya itu mukaddimat untuk Nabi bersedia menerima wahyu yang saya gambarkan tadi adalah begitu berat akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah SAW. Sampai kepada peristiwa dan itu pembelahan dada berlaku lebih sekali daripada kepada Rasulullah SAW, sehingga di antara perkara keajaiban yang berlaku sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi dan menerima wahyu adalah ar-ru'ya as-sadiqah. Ru'ya as-sadiqah atau salihah, mimpi yang benar dan mimpi yang begitu jelas. Orang kalau mimpi dia tak boleh nak explain begitu detail dan jelas disebabkan oleh kerana dia berada antara alam ruh dengan alam dunia. Tapi yang dilihat oleh Nabi bila mana mimpi nyata macam macam jaga, bukan macam mimpi, daripada terangnya mimpi yang dilihat oleh Nabi SAW, dan perkara yang dilihat itu berlaku juga. Maka ini adalah pertanda-pertanda yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW. Terkadang Nabi mendengar suara memanggil, Ya Rasulullah, Ya Rasulullah. Dipanggil Nabi, Ya Rasulullah, Ya Rasulullah. Ini noleh ke belakang, tak ada siapa yang memanggil kepada Nabi SAW. Tetapi itu sudah didengar oleh baginda Rasulullah. Sehingga satu hari Nabi pernah lalu di sebuah lorong
Saya ingat saya difahamkan di Mekah itu sekarang ada apa namanya syari' namanya Syari' Az-Zuqaq. Itu syari' jalan apa namanya Zuqaqul Hajar. Lorong di mana ada batu yang mengucap salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi bercerita, inni la'adhkuru hajaran kana bi Makkah. Aku ingat satu batu di Mekah dahulu. Nabi cerita kata di Madinah ini. Aku teringat satu batu di Mekah dahulu. Kalau aku lalu di situ dia mengucapkan Assalamualaikum ya Rasulullah. Nah, ini batu. Sebelum Nabi diangkat menjadi Nabi. Keajaiban ini, satu batu boleh bercakap, kemudian boleh mengatakan ya Rasulullah, adalah perkara yang di luar kebiasaan. Dan itu hanya didengar oleh Nabi Muhammad SAW. Ini semua adalah keajaiban-keajaiban yang berlaku sebelum turunnya wahyu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga persiapan penerimaan wahyu itu dengan Nabi dipersenangkan kepada al-khalwah. Al-khalwah atau dengan kata lain al-uzlah. Orang banyak memperbahaskan tentang al-uzlah, apa hukum beruzlah. Al-uzlah atau al-khalwah daripada kata khala. Khala itu mengosongkan, yakni mengosongkan kita bersendirian bersama dengan Allah, mengosongkan akal fikiran kita daripada kesibukan selain daripada yang kita nak fokuskan ketika bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah dilakukan dengan menjauhkan diri, yang bersendirian di tempat yang tidak mudah dicapai oleh manusia. Kalau berkhalwah di tempat yang di sekeliling ini orang ramai, nak fokuskan, nak kosongkan minda dan hati bersama dengan Allah Subhanahu wa taala tidak mudah, berbandingkan kalau kita berada di tengah-tengah padang pasir ke, atau berada di tempat Gua Hira macam sendirian. Kalau kita pergi Mekah tengok macam mana itu Gua Hira, tempat yang begitu tinggi. Orang kalau pergi naik sana pergi Gua Hira, setelah itu taubatan nasuha, dia tak akan naik lagi pergi balik. Sebab apa? Sebab kaki kebas naik dan turun juga, dan bagaimana hal itu adalah dilakukan berkali-kali oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksud daripada kenapa Allah hubbiba ilaihil khala, dipersenangkan Nabi itu untuk berkhalwah, supaya dalam keadaan khalwah itu untuk menerima al-waridat, untuk menerima perasaan, mengosongkan diri daripada keduniaan, untuk fokus kepada Allah lebih tertumpu berbandingkan kalau berada di sekitar yang ramai sekelilingnya itu adalah daripada perkara-perkara keduniaan, keluarga, kawan dan lain sebagainya. Maka dengan demikian dipersenangkan untuk khalwah supaya lebih melihat kepada keadaan yang lebih bersedia untuk menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan fakana yakhlu bi ghari hira'in, berkhalwah di Gua Hira. Dan dahulu di Mekah banyak gua yang dikenal dengan namanya. Ada Gua Hira, ada Gua Thur, ada Jabal Nur, macam-macam nama untuk menjadi pertanda kepada orang-orang nak jumpa di mana. Macam kita sekarang nak jumpa dekat mana? Dekat katalah masjid, dekat mana? Dekat Dataran Merdeka. So kita tahulah mana Dataran Merdeka. Macam tu juga dahulu ada dengan tanda gunung-gunung dan nama-nama yang ada pada tempat-tempat tertentu. Maka kata rawi di sini mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersendirian beruzlah di Gua Hira setelah dipersenangkan oleh Allah untuk beruzlah al-layali dzawatil adad, yaitu beberapa malam. Pada hakikatnya tidak disebut khalwah atau uzlah kecuali kalau orang itu berada di tempat itu selama 1 bulan. Umumnya begitu. Tetapi oleh kerana yang berlaku kepada Rasulullah kerap, yakni bukan sebulan, maknanya Nabi ulang alik. Yakni pergi habis bekal turun, ambil bekal naik balik lagi atas. Terkadang tak sempat belum turun, Siti Khadijah dah hantar dulu makanan pergi ke atas itu. Ini untuk membangkitkan semangat kita pergi naik ke Gua Hira, itu Siti Khadijah pergi naik situ. Pergi naik hantarkan makanan. Sekarang itu dah sedap dah dibuat dia punya agak tangga sikit, orang pergi boleh naik. Dahulu manual punya gunung dulu boleh naik atas, entah tak tahu macam mana baginda Rasulullah naik dan juga Siti Khadijah radhiyallahu anha warḍaha 1 bulan berada di Gua Hira dan itu adalah berulang alik.
Nabi Muhammad SAW sampai turun wahyu kepada baginda Rasulullah, yang turun malaikat dan akhirnya disuruh membaca Iqra. Nabi 3 kali mengatakan ma ana biqari. Bacalah, Nabi mengatakan ma ana biqari. Ada beberapa perkara yang perlu untuk kita fahami melalui hadis ini. Yang pertama, Jibril bertanya 3 kali. Kenapa 3 kali? Yang kedua, Jibril memeluk Nabi sehingga pelukan itu menyebabkan macam Nabi sesak nafas karena pelukan yang begitu kuat daripada Jibril. Kenapa juga itu berlaku? Soalan 3 kali daripada Jibril dan jawaban Nabi itu adalah sama, ma'ana biqari, walaupun maksudnya berbeza. Ma'ana biqari, ma'ana biqari, ma'ana biqari. Yang 3 kali. Ma'ana biqari, saya tak nak baca. Nabi menolak untuk membaca disebabkan Nabi tidak kenal siapa yang datang dan suruh membaca. Dikhawatirkan adalah ini keadaan di luar kebiasaan. Dan Nabi sebagai seorang yang bijak tidak mudah menerima perkara-perkara di luar kebiasaan dengan begitu mudah. Justru ramainya orang-orang yang salik, orang yang ahli dalam ibadah, tapi kalau tidak mempunyai kemantapan di dalam iman, ditunjukkan sedikit perkara luar biasa, dia sudah akan tergelincir daripada kebenaran. Di antara mereka yang berlaku kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ketika sedang berjalan, kemudian nampak cahaya terang. Kemudian mendengar suara, ya Abdul Qadir ana rabbuk. Wahai Abdul Qadir, saya adalah Tuhan kamu. Saya telah gugurkan kepada kamu segala kewajiban yang kuwajibkan kepada hamba-hambaku, maka bolehlah kamu berbuat apa saja ikut sesuka kamu. Syekh Abdul Qadir ambil selipar, kata ikhsa ya la'in, dilempar ke atas itu. Pergilah kamu wahai orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau terus hilang itu cahaya. Iblis. Kata Iblis mengatakan, ya Abdul Qadir, macam mana kamu boleh tahu kalau aku adalah Iblis? Aku sudah sesatkan orang yang ahli ibadah. Dah ramai sekian ribu aku dah sesatkan. Dengan apa? Dengan tunjuk perkara yang luar biasa. Berapa ramai orang itu terpedaya dengan kekeramatan perkara yang luar biasa, tidak dijadikan perkara itu mungkin menjadi fitnah kepada dirinya. Idan Syekh Abdul Qadir mengatakan, ini kewajiban tidak gugur daripada Rasulullah, macam mana boleh gugur kepada aku? Bijak, tidak mudah terpedaya dengan perkara-perkara yang luar biasa. Berapa ramai orang itu terpedaya dengan perkara yang luar biasa. Tidak terjadi kepada dirinya, terjadi kepada orang yang tidak salat, terjadi kepada bomoh, terjadi kepada orang yang ingkar kepada Allah. Boleh percaya pula kepada dia orang. Terpedaya dengan perkara yang luar biasa. Faham tu? Walihada ketika baginda Rasulullah berlaku perkara yang luar biasa, tidak terus menerima perkara itu satu kemuliaan yang diterima oleh Nabi SAW. Nabi ingin memastikan terlebih dahulu sejauh mana perkara yang luar biasa itu terjadi kepada Rasulullah. Makanya Nabi mengatakan, ma ana biqari, saya tak nak baca. Dipegang oleh Jibril, dirangkul macam tu. Kemudian dilepaskan. Kenapa rangkulan ini? Dan 3 kali rangkulan itu dilakukan oleh Jibril. Nanti saya akan jelaskan kenapa dirangkul oleh Jibril atau dipeluk oleh Jibril. Makna yang kedua, Nabi mengatakan ma'ana biqari. Setelah Nabi yang pertama menolak, dipeluk oleh Jibril, dilepaskan, disuruh baca lagi. Bacalah. Kemudian Nabi menjawab ma'ana biqari. Yakni Nabi mengatakan ma'ana biqari, saya tak boleh baca. Yang tadi saya tak nak baca. Menolak. Sebab nak tahu sejauh mana ini makhluk ini perkara yang berlaku ni wujud betul real ke atau mimpi ke atau siapa ke. Yang kedua, Nabi mengatakan ma'ana biqari, saya tak tahu baca. Saya tak boleh baca sebab Nabi adalah Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dengan gelaran al-ummi, yakni Nabi yang tidak membaca dan tidak pandai menulis, dan itu sifat yang kurang bagi seseorang selain daripada Nabi, tapi sifat yang sempurna bagi seorang Nabi.
Sifat tak boleh baca, tak boleh menulis bagi orang lain sifat yang kurang. Tapi bagi Rasulullah sifat yang sempurna. Kenapa? Kalau Nabi pandai baca dan pandai menulis, orang akan tuhmah wahyu yang dibawa oleh Rasulullah, ilmu yang dibawa oleh Rasulullah hasil daripada kajian belajarnya Nabi SAW. Tapi Nabi tidak belajar kepada sesiapa pun juga. Wa ma kunta min qabli wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idzal lartabal mubtilun. Dalam Al-Quran, kamu wahai Rasulullah tidak pandai membaca dan tidak pandai pun menulis. Kalau kamu pandai membaca dan menulis, orang akan meragui ajaran kamu itu. Maka Nabi tidak pandai membaca dan menulis, satu mukjizat, satu keagungan yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang kedua, ketika Nabi mengatakan ma'ana biqari, artinya saya tak boleh membaca. Dipeluk kali yang kedua. Kali yang ketiga, ketika disuruh membaca, Nabi berkata ma'ana biqari, yakni apa yang saya akan baca. Ini 3 kali ma'ana biqari. Adapun pelukan Jibril alaihi salam kepada baginda Rasulullah, sampai pelukan itu erat sangat, sehingga baginda Rasulullah mengumpamakan sehingga aku macam sesak sesak nafas. Untuk memberikan keyakinan kepada Rasulullah kalau apa yang berlaku kepada Rasulullah adalah perkara yang nyata, perkara yang wujud secara hakikat dan bukan ia ilusinasi, khayal. Kalaupun itu adalah merupakan daripada jin ataupun syaitan, tak boleh akan memeluk kepada manusia macam tu. Tapi dipeluk oleh Jibril dan 3 kali, dan dirasa pelukan itu oleh Nabi dengan sesaknya Nabi SAW, bahwasanya apa yang dialami oleh Rasulullah adalah nyata dan bukan satu ilusinasi wala khayal wala apa yang mungkin perkara-perkara di luar perkara yang eksis, yang wujud. Maka disitulah baginda Rasul mengatakan ma'aqra, apa yang patut saya baca. Baru turun firman Allah Subhanahu wa taala, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sampai kepada akhirnya turun ayat Al-Qalam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turunnya ayat ini kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini setelah turunnya wahyu ini menyebabkan menyebabkan akan perubahan yang berlaku pada alam ini dengan adanya perubahan di ufuk. Fadhal ya Habib. Fadhal Habib. Berlaku perubahan di ufuk di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika wahyu turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 20 hari setelah turunnya wahyu itu, jin dan syaitan atau jin berada dalam keadaan bertempiaran daripada tempat-tempat persinggahannya jin yang berada di atas bintang-bintang demi bertujuan mencuri informasi yang disampaikan oleh para malaikat di langit untuk diambil apa yang didengar oleh jin, walaupun sedikit, balik pergi dunia untuk disampaikan kepada bomoh dengan rempah-rempah yang lagi banyak itu tambahannya. Dia dengar 1 dia tambah 10. Waktu itu setelah wahyu turun, dan wahyu turun kepada baginda Rasulullah di bulan Ramadan, dan itu adalah pada hari Isnin, berlaku kepada Nabi Muhammad SAW. Setelah itu semua tempat tempat untuk jin curi informasi dilempari oleh api oleh Allah Subhanahu wa taala yang mengusir tempat persinggahannya jin untuk mencuri informasi. Dan ini diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dalam surat Al-Jin. Inna maqa'id lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Kami dahulu mempunyai maqa'id tempat untuk duduk, untuk
markaslah, center untuk jin itu curi informasi daripada langit. Faman yastami'il an, sekarang siapa yang nak duduk di situ untuk curi informasi, yajid lahu shihaban rasada, akan dilempar dengan batu api oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jin tak boleh lagi untuk berada di atas mencuri informasi. Semuanya tak boleh lagi mencuri. Maka jin satu dengan yang lain ini apa jadi? Kenapa dahulu kita elok je curi informasi, sekarang tak boleh? Report kepada iblis. Kata iblis mengatakan something berlaku di atas muka bumi ini. Cari ternyata satu grup daripada jin datang ke Mekah dan melihat Nabi SAW sedang salat fajar waktu itu dan membaca Al-Quranul Karim. Baru jin itu mengatakan, inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi wa lan nusyrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Jin mengatakan, kami mendengar Quran ajaba, yang begitu menakjubkan, yahdi ila rusdi, membawa kita kepada hidayah. Ini masa Nabi solat subuh, yang dengar jin bacaan Nabi SAW. Jin yang datang nak cari tahu apa berita, sebab mereka dilontar dan diusir daripada tempat mereka nak curi info. Ternyata datang ke tempat Nabi SAW, mendengarkan bacaan Rasulullah. Akhirnya jin yang suka mencuri informasi beriman kepada Nabi SAW. Diceritakan oleh Allah, qul, katakan, kata Allah SWT, uhiya ilayya, diwahyukan kepada aku, kata baginda Rasulullah dalam surat Al-Jin, annahu istama'a, telah mendengarkan. Subhanallah, Allah sebutkan kalimat istama'a. Istama'a itu orang yang menghadirkan maksud untuk dengar. Jin itu ketika mendengar bacaan Nabi, duduk fokus khusyuk dengarkan. Dia bukan orang yang mendengarkan sambil leka macam tu. Itu sami'a. Orang yang mendengar, yang tidak fokus, maka dikatakan sami'a, lebih general. Tapi istama' memaksudkan diri untuk mendengar. Qul uhiya ilayya annahu istama'a naf'un minal jinni, segolongan daripada jin, dan mengatakan inna sami'na Qur'anan ajaba, kami mendengarkan Al-Quran yang menakjubkan, yang akhirnya jin itu masuk agama Islam. Ini berita waktu itu Nabi ketika salat Nabi tak tahu. Makanya dikatakan, katakan diwahyukan kepada aku bahwasanya segolongan jin mendengar bacaan Nabi SAW Al-Quran dan beriman. Diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan, ini keajaiban yang juga berlaku setelah turunnya wahyu. Sebelum turunnya wahyu berlaku keajaiban, setelah turunnya wahyu berlaku keajaiban yang lagi lebih luar biasa. Sehingga baginda Rasulullah SAW ketika menerima wahyu itu, datang ke tempat Siti Khadijah radhiyallahu anha wardaha, yarjufu fuadu. Yarjufu fuadu maknanya gemetar Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah menerima al-wahyi. Fadakhala ala Khadijah, dan masuk kepada Siti Khadijah radhiyallahu anha wardaha, dan mengatakan zammiluni zammiluni, mengatakan kepada Siti Khadijah adalah zammiluni zammiluni, yakni selimuti aku, selimuti aku. Maka diselimuti oleh Siti Khadijah, lalu diceritakan oleh kepada Siti Khadijah. Maka kata Siti Khadijah, ketika Nabi khawatir perkara yang berlaku kepada Nabi adalah perkara yang perkara yang buruk, perkara yang tidak baik. Dan ini sebagaimana saya katakan, bila mana berlaku sesuatu yang luar biasa, jangan terlebih dahulu terpedaya dengan sesuatu yang luar biasa sehingga kita terbawa dan itu membawa kepada kita perkara yang tidak baik. Maka hendaklah kita berhati-hati, karena kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita patuh dan tunduk dengan sunnatul kaun. Perkara yang di luar sunnatul kaun, maka kita tak boleh menghakiminya kecuali orang-orang sudah mantap imannya, sehingga perkara yang berlaku di luar kebiasaan akan dapat dibezakan yang mana satu yang benar, yang mana satu tidak benar. Maka baginda Rasulullah menceritakan kepada Siti Khadijah, kata Siti Khadijah, engkau tak mungkin akan perkara buruk menimpa kepada engkau. Engkau orang yang suka menyambung tali silaturahim, membantu orang yang susah, meringankan beban orang lain, suka layan kepadamu, dan bila mana ada orang kena musibah, engkau orang pertama yang membantunya. Dipuji oleh Siti Khadijah, dan ini adalah penilaian seorang istri kepada suaminya, dan penilaian ini tidak akan berlaku kecuali memang itu realiti yang ada pada si
suami. Jadi ingat, kita ini ada yang memantau daripada dalam, memberi penilaian kepada kita, sama jugalah kita membagi penilaian kepada kita punya orang rumah. Tapi alangkah baiknya kalau kita menunjukkan sikap bukan dengan kata-kata, tapi dengan praktikal, dengan perbuatan. Itu adalah lisanul hal afsah min lisanil maqal. Bahasa perbuatan itu lebih tajam berbandingkan kepada bahasa lisan. Yang dinampak oleh Siti Khadijah tentang sikap Nabi SAW yang tadi itu, suka tolong orang, layan kepada tetamu, berbuat baik kepada family, tolong silaturahim kepada family, dan kalau ada orang susah dibantu oleh Nabi SAW. Ini yang dinampak oleh Siti Khadijah kepada Rasulullah. Maka tak mungkin perkara buruk menimpa kepada engkau. Maka dibawa kepada Waraqah ibnu Naufal. Waraqah ibnu Naufal sepupu kepada Siti Khadijah. Ayah Siti Khadijah saudara dengan ayahnya Waraqah ibnu Naufal. Waraqah ibnu Naufal salah seorang yang dia beriman kepada Nabi SAW. Walaupun imannya tidak mengucap dalam asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, tapi keyakinan Waraqah bin Naufal kepada Rasulullah adalah Rasul adalah terbukti daripada kata-katanya yang disebutkan oleh Waraqah ibn Naufal. Kenapa Siti Khadijah membawa kepada Waraqah ibn Naufal? Allah, cepat waktu ini sedang. Waraqah ibn Naufal adalah guru kepada Siti Khadijah. Guru kepada Siti Khadijah, dan jaraknya umur tak begitu jauh antara Waraqah bin Naufal dengan Siti Khadijah. Tapi Siti Khadijah sudah mendengar tentang agama samawi, tentang agama langit, tentang wahyu dan lain sebagainya adalah daripada Waraqah ibn Naufal. Banyak bercerita tentang perkara-perkara di luar yang difikirkan oleh masyarakat jahiliyah pada waktu itu. Bercerita tentang konsep ketuhanan, al-uluhiyah, yang diperbahaskan antara Waraqah bin Naufal dengan Siti Khadijah sebelum menikah dengan Nabi SAW. Riayah Allah kepada Siti Khadijah pun wujud sebelum menikah dengan Rasulullah, karena belajar dengan seseorang beragama Kristen yang masih kental dengan originalnya agama Kristen yang tidak menyembah kepada berhala dan tidak menuhankan kepada Nabi Isa alaihissalam. Waraqah bin Naufal tidak menyembah kepada berhala dan juga tidak meyakini Isa sebagai Tuhan. Meyakini sebagai Isa pembawa agama dari Allah Subhanahu wa taala. Waraqah bin Naufal adalah guru kepada Siti Khadijah, dan banyak perkara yang Siti Khadijah belajar tentang masalah ketuhanan. Maka perkara yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berlaku, Siti Khadijah terus bawa pergi gurunya. Dia tak pergi ke orang lain. Kenapa tidak pergi? Kalau Siti Khadijah adalah menyembah kepada berhala ataupun beragama dengan agama Lata ataupun Uzza ataupun berhala-berhala itu, patut bawa pergi ke Abu Jahal sana, wala bawa pergi ke Abu Lahab, atau bawa kepada orang-orang menyembah kepada berhala. Tapi itu tidak berlaku. Kenapa dibawa pergi ke Waraqah bin Naufal? Sebab adanya hubungan antara Siti Khadijah dengan Waraqah bin Naufal daripada ilmu ketuhanan atau agama samawi yang diterima oleh yang diyakini oleh Waraqah ibn Naufal. Maka datang kepada Waraqah dan bertanya. Baru diceritakan oleh Waraqah bin Naufal apa yang berlaku kepada Rasulullah. Hadan namus, itu adalah Jibril yang datang kepada Nabi Musa. Waraqah bin Naufal agamanya apa? Kristen. Kristen itu mereka punya nabi siapa? Nabi Isa. Waraqah bin Naufal mengatakan itu Jibril yang turun kepada Nabi Musa. Kenapa tidak dikatakan kepada Nabi Isa? Sementara dia agama Kristen. Agama Kristen itu hakikatnya adalah pecahan daripada agama yang dibawa oleh Nabi Musa, yang pengikutnya adalah daripada Bani Israel. Kristen, pecahan Kristen itu agama Kristen atau Old Testament dengan New Testament. Taurah dan juga Injil itu adalah satu agama. Injil hanya menghapus beberapa ayat yang ada di dalam At-Taurah, bukan menghapus agama secara keseluruhan. Bukan ajaran baru bagi agama Kristen, tidak. Tetapi agama itu satu dengan agama Nabi Musa. Hanya beberapa hukum saja yang dihapus. Dia berbeza dengan agama Islam. Itu menghapus segala permasalahan yang ada pada ajaran-ajaran yang terdahulu. Hanya sebahagian kecil sahaja yang ada kemiripan, masalah pernikahan dan lain sebagainya. Dalam sunnah para anbiya pun ada juga. Akan tetapi kebanyakan hukum yang berlaku pada agama Kristen ataupun agama Yahudi tidak berlaku pada agama Islam.
sedikit sahaja. Tapi antara agama Yahudi dengan agama Kristen, majority hukum yang ada pada Taurat adalah hukum yang sama ada kepada Injil, hanya sebahagian kecil saja yang diubah dalam kitab Al-Injil. Oleh karena demikian, oleh karena ia satu agama, maka kembalikan kepada induknya. Yang pertama, siapa yang membawa agama untuk Bani Israel? Nabi Musa alaihissalam. Maka dikatakan itu adalah Jibril yang turun kepada Nabi Musa, karena Nabi Isa adalah penyempurna daripada ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa alaihi wa ala nabina afdhalus salatu wassalam. Idan ini kenapa Waraqah bin Nawfal mengatakan Jibril turun kepada Nabi Musa dan tidak dikatakan kepada Nabi Isa. Dan Waraqah bin Nawfal dikatakan adalah orang yang ahli dalam bahasa Ibrani, karena Injil pada waktu itu ditulis dengan dalam bahasa Ibrani. Barulah diceritakan oleh Waraqah bin Nawfal dan Waraqah bin Nawfal adalah tahu memberikan jawaban. Sebab apa? Sebab dalam kitab yang dibaca sudah tahu akan kemunculan Nabi akhir zaman. Maka terus diberi jawaban oleh Waraqah bin Nawfal dan tidak tunggu panjang lebar. Dia kata, kalau aku masih muda, aku tolong engkau di saat orang mengusir kepada engkau. Kata Waraqah bin Nawfal, kata baginda Rasulullah, mereka akan usir aku ke? Kata Waraqah, tidak ada orang yang dilantik oleh Allah menjadi seorang seperti engkau, melainkan akan dimusuhi dan akan diusir oleh kaumnya. Kata Waraqah, andai aku segar bugar, aku akan tolong dan membela kepada engkau. Dan ini adalah merupakan satu keyakinan, keimanan Waraqah ibn Nawfal kepada Nabi Muhammad SAW ketika meninggal dunia. Tidak disalatkan oleh baginda Rasulullah karena belum ada kewajiban salat al-janazah. Sementara salat kewajibannya adalah setelah Nabi pergi Isra dan Mi'raj, barulah ada kewajiban salat 5 waktu, dan selepas itu barulah ada salat al-janazah. Tapi intinya Waraqah bin Nawfal adalah orang yang beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa fatara al-wahyu. Kemudian wahyu terputus dalam beberapa saat, dalam beberapa masa. InsyaAllah pada kelas yang akan datang kita akan bahaskan bagaimana fatratul wahyi. Wahyu itu terputus daripada Nabi beberapa masa, dan apa yang berlaku kepada baginda Rasulullah, kerisauan Nabi, kerunsingan Nabi ketika wahyu lagi tidak turun kepada Nabi SAW, dan kenapa rahasia ada masa jarak untuk wahyu tidak turun lagi kepada Nabi setelah kali pertama turun kepada baginda Rasulullah. Kronologi wahyu ini diceritakan oleh ahli hadis dan ahli sirah untuk menunjukkan pentingnya mengetahui tentang peranan wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW melalui Sayyidina Jibril alaihi wa ala nabiyina afdhalus salati wassalam. Wallahu ta'ala alam bissawab.